KPM. Assalamualaikum, salam sejahtera kepada anda yang sedang menonton Mahe di Didik TV KPM. Macam macam rancangan ini kita akan belajar mengenai topik yang berbaharu setiap hari. Okey. Kalau nampak dekat set kita ni ada peta dan sebagainya kan. Dan tentunya hari ini kita akan belajar mengenai subjek geografi bagi menengah atas. Tapi sebelum tu Irfan nak ingatkan kepada anda semua untuk sentiasa patuhi SOP. Jangan lupa untuk pakai pelitup muka apabila anda berada di tempat awam ataupun di tempat yang sesak. Jangan lupa untuk sanitasi tangan anda dan juga jangan lupa untuk basuh tangan secara kerap kerana kita masih belum menang memerangi COVID-19. Okey. Dan kita penting sekali kita kena jagalah jarak sosial kita sekurang-kurangnya berapa? Satu meter. Okey. Tadi Irfan dah cakap hari ini kita akan belajar subjek geografi. Tapi agak-agaknya lah. Siapa guru yang akan mengajar kita? Ha, kalau tahu, saksikan dulu video Profil Guru. Bersama saya sekarang di situ, Cikgu Azmi. Selamat datang ke kemahiran Cikgu. Apa khabar? Baik. Irfan, alhamdulillah. Apa khabar? Saya sihat. Alhamdulillah. Macam biasa. Okay, sebelum kita mulakan kelas kita, Irfan Baik. nak ingatkan kepada anda semua untuk sentiasa patuhi SOP. Jadi Cikgu, saya minta Cikgu untuk sanitasi tangan Cikgu. Dipersilakan. Okey. Irfan pun nak juga. Dan apabila kita sudah selesai sanitasi tangan kita, kita kena buka pelitup muka dan simpan di bekas yang disediakan. Dipersilakan Cikgu. Baik. Ha, baru kita nampak cikgu kita hari ini. Segak bergaya orangnya. <laughs> Okey, kita simpan dulu. Dan cikgu, kita kena jaga jarak sosial. Sekurang-kurangnya satu meter. Okay. Ha, barulah kita rasa selamat dan dapat mencegah COVID-19. Betul. Okey, cikgu. Jadi, cikgu dah bersedia? Sudah. Saya pun dah bersedia. Jadi, apa kata kita mulakan kelas kita? Cikgu boleh tak kenalkan diri cikgu kepada penonton di rumah? di persilakan. Baik. Boleh cikgu mulakan dengan pantun, Fan. Pantun? Tiada masalah. Kita persilakan pantun ha, daripada cikgu kita. Okey. Jauh-jauh terbang kenari, uh -huh. hingga bermain tepian bendang. Azmi Mat Said nama diberi dari Kedah datang bertandang. Dari Kedah datang ha. bertandang itu dia. Eh, cikgu, bila cakap pasal Kedah ni saya macam Ah ha, nampak. Sebenarnya dialect pun dah lain lah. Sebab saya pun Kenapa orang salah? Kedah, cikgu. Loh, Loh, lah orang kampung wah, pun punya. Orang kampung. Okay. Cikgu dari Kedah. Hmm. Jadi cikgu boleh cerita tak pengalaman cikgu mengajar subjek geografi ni, cikgu? Okey, baik. Cikgu dah 9 tahun mengajar subjek geografi ni dan sekolah cikgu, tak tanya lagi tu. Biar cikgu beritahu. Okey. SMK Sultan Ahmad Tayudin, daerah Kulim Bandar Baru. Kedah Darul Aman. Kedah Darul Aman. Itu dia orang kita. Ah, okay, orang kita. kita. Tadi Ifan dah cakap yang kita akan belajar mengenai subjek geografi. Betul. Tapi agak-agaknya secara spesifiknya apa yang kita akan belajar? Baik, sebelum cikgu pergi ke isi pelajaran seterusnya, mm -hmm. cikgu nak uji dulu Ifan berkenaan dengan peta Malaysia. Baru mula kelas dah kena uji pula. Ah, Okeh, uji dulu. <laughs> Baik. Okay. Boleh. boleh. Baik, Ifan tengok peta Malaysia dekat belakang sana tu. Okey, Ifan ada okay, kat sini. Okey, peta Malaysia dekat mm -hmm. belakang sana tu. Okey. Baik Ifan. Cikgu nak tanya satu soalan. Ifan berasal dari negeri mana? Macam Cikgu cakap tadi, Ifan anak jati Kedah Darul Aman. Okey. geng lang merah ni. Okey, baik. Boleh tak Ifan tandakan mana Langkawi tu? Gunakan pelekat tu Cikgu. Aku pelekat Cikgu sediakan ni. Okey, baik. Okey, Ifan ambil pelekat ni satu dan tampal di kawasan Kedah Cikgu ya. Di kawasan Kedah. Takkanlah kita tak tahu tempat kita sendiri, betul tak? Okey, Kedah dekat sini. Okey, betul. Kedah. Jadi, asal Langkawi, Kedah lah. Betul? Aa. Langkawi ke? Nampak Ini... macam orang Kedah. Eh, As... nampak macam orang Langkawi. Orang yang sering Langkawi. Eh, jangan macam itu. Orang Kulim apa, apa kurangnya. <laughs> <laughs> ya, betul. Saya duduk di Langkawi, cikgu. Okay. Jadi, letak di Langkawi? Boleh letak Langkawi. Okay. Boleh. Allah, bila letak ni kan rasa rindu kat rumah Aa. tu kan. Okey. Okey. Baik. Baik. Seterusnya, Ifan sekarang belajar di mana? Ifan belajar di uh, Universiti Melayu di Kuala Lumpur, oh, cikgu. Oh, belajar di Kuala Lumpur. Jadi, sekarang? ...menetap di Kuala Lumpur. Betul cikgu. Baik, boleh Ifan tunjukkan kat cikgu kat mana Kuala Lumpur tu? Okey, kalau tengok gambar peta ni, Aha. Kuala Lumpur terletak. Orang Kedah masih pandai bab peta <laughs> kan. Ha. Kat sini cikgu, yang ditanda ke warna merah ni Kuala Lumpur dekat sini. Okey. Baik, Ifan. Bayangkan satu masa nanti Ifan Aduh. diberi peluang untuk berpindah ke tempat lain. Di mana-mana sahaja. Mana pun boleh ha. Ifan nak pindah ke mana? Hmm, kalau Ifan diberi peluang yang keemasan macam tu Ifan akan pergi ke ah ha. Irfan akan pergi ke Jepun. Ay, ah. Dah terkeluar dari Malaysia ni, masuk dia ada pergi peta dunia pula. Okey, ah. tak apa. Tanda kat mana? Sebab cikgu cakap tadi kat mana-mana saja pun boleh okay, kan. Okey, betul. Okey, Irfan betul. letak dekat Jepun dekat sini. Okey. Hai Irfan. Jadi, Irfan Berdasarkan apa yang Ifan tengok kat situ, mm -hmm. ada tanda-tanda yang Ifan dah buat. Okay. Agak-agak Ifan, kita sedang bercakap tentang apa Ifan? Kita sedang cakap mengenai uh, perpindahan, cikgu. Betul. Ah. Perpindahan. Tepat sekali. Cuma dalam geografi, perpindahan ini ada konsep tertentu okay. yang kita panggil istilah tertentu. Dia. Apa dia, Cikgu? Kita panggil sebagai migrasi. Migrasi. Ya, okay. migrasi. Apa tu migrasi? Ha, apa tu Cikgu? Baik, migrasi ialah perpindahan dari satu tempat ke tempat yang lain merentasi sempadan daerah, daerah, kampung, kampung, negeri, negeri dan antarabangsa. Antarabangsa. Baik, dari Fan tadi daripada Langkawi Betul. pergi ke Kuala Lumpur untuk belajar. Untuk belajar. Jadi itu sempadan negeri. Sempadan negeri. Tiba-tiba Ifan terus lompat pergi ke Jepun. Tak menentang tiket murah sekarang. <laughs> Jadi Ifan nak menetap di Jepun lepas ni. Aa Jadi dah pergi ke negara lain. Okay. Jadi itu ialah migrasi antara bangsa. Migrasi Tapi ni cikgu selepas Covid ni dah selesailah. Sekarang tak boleh terbang lagi betul tak ya. cikgu? Ha. Boleh. Baik. Baik Ifan. Sebelum kita pergi ke a uh, ke segmen seterusnya, okay. cikgu nak terangkan dulu berkaitan objektif pembelajaran kita pada hari ini. Baik. Apa yang kita nak capai hari ini cikgu? Baik. Cikgu harap di akhir pembelajaran kita hari ini, Ifan dan kawan-kawan di rumah dapat menguasai tiga perkara. Yang pertama. Yang pertama, Ifan. Ifan dan kawan-kawan mesti tahu tentang jenis-jenis migrasi. Jenis-jenis migrasi, okey. Kemudian, Ifan dan kawan-kawan mesti tahu mengenali faktor-faktor berlakunya migrasi. Okey, ataupun sebab-sebab lah. Sebab-sebab lah. Okey. Baik, yang seterusnya ialah tentang kesan-kesan migrasi terhadap sesebuah negara. Kesan-kesan migrasi, okey. Okay. Baik. Boleh, Ifan? Boleh, cikgu. Baik. Boleh terus, cikgu teruskan? Silakan. Baik, cikgu akan teruskan. Tadi dah kita tahu tentang konsep betul. migrasi ini ialah perpindahan penduduk atau migran mm -hmm. dari satu tempat ke tempat yang lain. Betul? Betul, cikgu. Merentasi persempadan kampung, daerah, negeri Ataupun dan negara. betul? antarabangsa. Antarabangsa. Yeah. Tapi Ifan kena tahu, migrasi terbahagi kepada dua jenis. Dua jenis? Oh, terbahagi daripada dua pula. Ada okay. dua. Yang pertama ialah migrasi dalaman. Migrasi dalaman. Agak-agak okay. dalaman maksudnya apa, Ifan? Ah uh, Ifan lah, eh. Mm -hmm. Macam dalam negara sendiri pandai. je. Pandai. Ah, ah. ah. Sebetulnya lah orang cakap orang handsome sebenarnya pandai. <laughs> Cek gua apa kurangnya. Ah, Okey, terima kasih. Okey. <laughs> Baik, jadi bila migrasi dalaman maksud dia hanya melibatkan sempadan kampung, daerah dan negeri saja. Okay. Mesti dalam negara yang sama. Negara yang sama. Baik. Baik. Seandainya migrasi kedua ialah migrasi antarabangsa. Okay. Migrasi antarabangsa ialah migrasi yang melibatkan antara sempadan negara. Okay. Macam Ifan buat tadi tu daripada Malaysia telah pergi ke Jepun. Jepun. Baik okay. Ifan. Boleh cikgu terangkan lagi? Silakan cikgu. Cikgu excited nak cakap. Iyi, ya. Saya pun tak sabar nak tahu <laughs> ni. Ha. Sebab tengok Ifan dah pergi ke Jepun tu cikgu pun dah rasa semangat. <laughs> kan. Baik. Okay. Ifan, sebenarnya Ifan, migrasi dalaman terbahagi kepada empat jenis empat jenis pula okey ha. tadi dua pecah ha. empat bulat ha. okay. dua hmm. yang satu ni pecah empat satu pecah empat yang satu ni pecah dua oh okey faham okey kita pecah yang empat dulu yang empat dulu baik migrasi dalaman iaitu yang dalam Malaysia saja ni dia mesti melibatkan bandar dengan luar bandar Oh, bandar dengan luar bandar bandar dengan luar bandar okay. baik boleh cikgu-cikgu tunjuk tangan je ah ha, ha. ini cikgu okay. boleh hajar magic <laughs> <laughs> baik Magic, tengok magic cikgu. Eh. Okay. Daripada bandar, bandar, pindah ke luar bandar. Okey, Keluar bandar. Satu jenis. Satu jenis. Luar Tiga bandar, lagi. Okay. Ha, luar bandar, pindah ke bandar. bandar. Dua jenis. Dua jenis. Okey. Mana lagi dua, Ifan? Ha, ha, lagi, eh? Okey. Okay. Dari bandar, dari bandar, pindah ke bandar juga. Oh, itu nombor tiga. nombor tiga. Okey. Ifan tekan nombor empat. Luar bandar, keluar bandar. Bandar. Okey. Faham? itu juga dengan migrasi antarabangsa. Terbangsa. Migrasi antarabangsa terdapat dua jenis. Dua jenis, eh? Baik, migrasi yang jenis yang pertama kita panggil sebagai emigrasi. Emigrasi, lain pula bunyi dia cikgu, <laughs> eh. Lain kan? Tadi bandar luar bandar ni emigrasi. Okey. Lawannya ialah imigrasi. Okey, emigrasi lawannya imigrasi. Imigrasi. Apa tu Ifan? Baik. Emigrasi bermula dengan huruf E. E, okey. E mewakili exit. Exit. Okay. Exit. Exit tu apa Ifan? Keluar, Cikgu. keluar. Pandai. Maksudnya emigrasi ialah perpindahan keluar okay. penduduk negara tersebut ke negara lain. Contohnya macam Irfan tadi lah dari okay. Malaysia ke keluar. Jepun. Ke Jepun sebut emigrasi. emigrasi. Baik. Pandai Irfan. Yang kedua ialah imigrasi. Okey. Imigrasi mula? ialah i, e, in. In. Okey. In bahasa Melayu ini dalam, cikgu. Masuk Betul. ke dalam. Jadi ah. masuk, ke, masuk ke dalam. Masuk ke dalam. Jadi di Jepun Irfan dipanggil sebagai imigrasi bezanya okay. emigrasi dan imigrasi. Okey, okey. Baiklah cikgu, terima kasih kerana telah mengajarkan kita mengenai konsep migrasi ini. tapi sebelum tu kita nak berehat dulu boleh tak? Boleh. Okey, kalau macam kita berehat dulu. Kembali selepas ini. Kembali bersama si Irfan Syamil rancangan MAHER di Didik TV KPM. Kita masih dalam proses mempelajari mengenai subjek geografi untuk mendengar atas bersama dengan Cikgu Azmi kita Cikgu. Tadi kita dah belajar mengenai konsep migrasi. Dan sekarang ni apa pula yang kita akan belajar? Baik. Sebelum Cikgu ke isi pelajaran seterusnya, hmm. boleh tak Cikgu belanja satu lagu penonton? Cikgu ada... nak belanja pula satu lagu. Okey, kalau macam itu silakan Cikgu. Okay, <laughs> okay. <tak. laughs> Dari sebuah desa berbekal gitar tua datang ke ibu kota dengan penuh harapan menjadi seorang biduan menjadi seorang biduan Ifan uish berikan kata bukan untuk cikgu Azmi kita oh suaranya baik. macam artis lah bila lagi nak nyanyi TV Ifan kan betul cikgu okey baik jadi nak tanya soalan kepada Ifan soalan kepada saya okay. boleh bilakah lagu tersebut diterbitkan. Ah ha, cikgu soalan <laughs> macam tu jangan bagi kat sayalah. <laughs> baik baik. Saya Jumura mungkin Jumura. belum lahir lagi. <laughs> lagu tu diterbitkan cikgu. Okey, tajuk lagu tersebut ialah Kisah Seorang Biduan. Kisah seorang biduan. Okay. Baik. Okay. Jadi soalan cikgu sebenarnya ialah Ifan rasa lagu tersebut lirik dia menceritakan tentang migrasi dari mana ke mana. Okey. Kalau berdasarkan baik-baik lagu yang cikgu nyanyikan tadi, ya. kita boleh nampak yang ada perpindahan dari luar bandar okay. ke kota. Ah, ah bijak Irfan, bijak, bijak. <laughs> bijak. Baik. Sebab dari sebuah kota, dari sebuah desa berbekal gitar tua mm -hmm. datang ke ibu kota. Memang betul lah tu, Memang dari betul. luar bandar ke, ban? ke bandar. Bandar. Baik Irfan, kita akan tuliskan kepada perbincangan tentang faktor-faktor berlakunya migrasi. Okey. Baik Irfan, sebelum kita bergerak kepada faktor-faktor berlakunya migrasi, mm -hmm. kita kena tahu dulu dua istilah asas atau konsep asas konsep asas konsep okay. asas faktur iaitu yang pertama faktur tolakan faktur tolakkan. tolakan okay. tolak okay, tolak yang kedua adalah faktur tarikan, tarikan. okey okay. okay. faktur tolakan maksudnya ialah apa yang ada pada tempat asal uh -huh. yang menyebabkan dia tertolak keluar okey mana okay. macam kalau ada some, apa ada sesuatu perkara itu membuatkan saya tak nak lagi duduk di situ betul okey faham okey yang kedua adalah faktur tarikan maksudnya apa yang ada di tempat yang baru menyebabkan Ifan nak pergi ke tempat tu Ifan tertarik dengan tempat ah, tu kan? Ha, tertarik okay. dengan tempat tu. Jadi ada faktor tolakan dan faktor tarikan. Baik. Baik. Jadi untuk mengetahui faktor-faktor, kita tengok paparan yang cikgu sediakan. Okay, jom kita saksikan. Paparan apa sebenarnya cikgu ni? Ada, ha. cikgu sediakan khas untuk Ifan. Okey. Okey Ifan. Kalau Ifan tengok dekat dalam paparan, apa yang Ifan nampak? Okey, dekat gambar tu Ifan nampak dia macam jetty yang dipenuhi dengan orang ramai, cikgu. Ah, okay. ha. Okey, ada apa lagi orang buat dalam tu Ifan? ada orang nak uh, macam ada yang pegang beg, apa semua ah. nak pergi dan balik macam tu. Baik Ifan, mm -hmm. sebenarnya Ifan, kawasan ni cikgu perkenalkan nilah Song Sarawak. Oh, sebuah di Sarawak. kawasan pedalaman. Oh, ya, sebuah see. kawasan pedalaman. Okey, yang hanya dihubungkan dengan bot untuk ke dalamnya. Maksudnya tak ada jalan darat. Okey, selepas cikgu berada di Campri Song selama tujuh tahun. Okey. Selepas selepas cikgu keluar, mungkin dah ada jalan kat situ. Oh, okay, tapi baik. sebelum tu inilah keadaannya. Okey, bergantung kepada bot. Jadi, Ifan, apa yang cikgu nak tunjukkan kat sini ialah yang pertama ialah walaupun kawasan pedalaman macam ni Ifan, uh -huh. masih berlaku pergerakan penduduk. Migrasi. Aha, okay. migrasi. Faham. Jadi, baik, kita terus ke slide seterusnya. Baik, kalau Ifan tengok kat sini, Ifan, Aha, cikgu. terdapat banyak faktor yang menyebabkan seseorang berpindah daripada luar bandar Betul. ke luar bandar. Macam tadilah, dalam luar bandar pun ada orang bergerak juga, ya. migrasi. Baik, yang pertama, Ifan, ialah faktor dasar kerajaan memajukan kawasan luar bandar. Okey. Okey, contohnya Ifan cikgu bagi dekat Felda. Pernah dengar tak Felda? Pernah cikgu. Felda dulu mm -hmm. ialah kawasan hutan. Betul, hutan. Ha. Jadi, kerajaan mengambil inisiatif majukan kawasan hutan tu untuk apa? Untuk memanggil semua penduduk-penduduk uh, yang berada penduduk-penduduk miskin di kawasan kawasan luar bandar mm -hmm. untuk mencuba nasib bekerja Ye. di kawasan tersebut supaya dapat menjana pendapatan. Cikgu. Ya, menjana Baik. pendapatan. Jadi, dari luar bandar berhijrah ke bandar luar bandar, Lua juga. bandar juga. Sama juga di negeri Kedah. Contohnya ha. kita ada dari Kuala Kura, Perak bergerak ke Desa Kedah Sungai Kecil Ilir. Okay. Maafkan cikgu. Baik. <laughs> Itu adalah Lembaga Kemajuan Wilayah Kedah. Okay. Memberi bantuan dari segi perumahan hmm. dan uh, kemudahan kemudahan asas untuk memastikan penduduk datang ke tempat tersebut dan menjalankan pekerjaan di situ. Maknanya itu adalah inisiatif kerajaan. Inisiatif kerajaan yang membantu orang Malaysia. Ya, dari right. luar bandar ke bandar ini sebenarnya melibatkan inisiatif kerajaan. Baik, seterusnya ialah perpindahan atau migrasi daripada luar bandar ke bandar. Ini yang paling popular. Ifan paling pernah buat. Ialah tu. Ifan ha. dari Langkawi ke Kuala Lumpur. Betul Ifan. Ha. Jadi ini yang paling popular. Yang pertama Ifan, sebab utama mengapa keadaan ini berlaku ialah dari segi upah dan taraf hidup. Okey. Dekat tempat asal upah dan taraf hidup situ agak rendah. Agak luar rendah. Bila pergi ke bandar upah dan taraf hidup akan meningkat. Meningkat. Okey, yeah. yang seterusnya ialah dari aspek peluang pekerjaan. Mungkin di kawasan luar bandar, mm -hmm. peluang pekerjaan rendah atau sedikit. Sedikit. Mm -hmm. Jadi kena pergi ke bandar, bandar. untuk dapatkan lebih pekerjaan. banyak peluang pekerjaan. Okay. Begitu juga dengan pendidikan. Ifan ha. tadi. Betul saya. Ifan <laughs> dari Langkawi, kalau tak tak harap tak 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 uh, tak masuk UM. Aha. Uh -huh. Mungkin Ifan masih kekal di Langkawi. Betul, Cikgu. Ha, tapi disebabkan aa, aa. ada peluang pendidikan. Jadi, Ifan pun berhijrah, bermigrasi ke Kuala Cikgu, Lumpur. Lumpur. Dari luar bandar ke, bandar ke bandar. Dan yang terakhir ialah dari aspek perkhidmatan. Mungkin di kawasan luar bandar, perkhidmatan kurang lengkap. Kurang lengkap. Bila pergi ke bandar, perkhidmatannya lebih lengkap. Okay. Jadi, lebih memudahkan. Lagi banyak fasiliti yang disediakan di bandar itu, Cikgu. Baik, okay. seterusnya. Perpindahan dari bandar ke bandar. Bandar ke bandar? Ya. Bandar Kenapa ke cik bandar. Cik? Ha. Baik, dari bandar ke bandar ni ada beberapa faktor okay. disenaraikan. Baik, yang pertama, faktor pertama ialah faktor perkhidmatan. Perkhidmatan juga? Jadi, satu perkhidmatan. Hmm. Maksudnya, contohnya Ifan uh, dah bekerja selama lima tahun. Okey, lima tahun. Dinaikkan dia. pangkat. Kemudian dipindahkan, dipindahkan ha, okay. untuk menyambung uh, caw, uh, kerja di cawangan yang lain. Ha? Dari bandar yang lain. Maksudnya, terpaksalah pindah Terpaksa ikut pindah. pekerjaan Ifan, kan? Okey, okay, baik. Seterusnya ialah dari aspek perkhidmatan. Perkhidmatan. Contohnya, di tempat uh, perkhidmatan, cikgu fokus dekat sini adalah perkhidmatan uh, kemudahan awam. Kemudahan awam. Okay, Contohnya, jantung. kita ada ETS. ETS, betul. Kadang-kadang, Ifan kerja di Parit Bunta Perak. Ada satu bandar dekat Perak. Okay, betul, Parit Bunta. Okey. Ifan tak kisah untuk duduk di Alusta. Sebab okay. ETS daripada Parit Bunta ke Alusta mm -hmm. cuma satu jam. Satu jam sahaja. Satu jam sahaja. Ha. Jadi, kemajuan, kecanggihan teknologi ini, ke kecanggihan kemudahan ini menyebabkan orang dah tak kisah untuk tidak duduk di bandar yang dia bekerja. Okey. Jadi padanya, pergi bandar-bandar mana pun tak apa. Ah, ah jadi ah, ada perkhidmatan yang disediakan. Ya, ada perkhidmatan yang disediakan. Baik, yang seterusnya ialah dari aspek mengikut keluarga. Mengikut keluarga. Ah, ha, okey. Ifan. Ifan sekarang ini dah bekerja, dah, ah. dah, dah, belajar. Main-main Facebook, okay. tiba-tiba kenal seorang... Kenal seorang wanita, okey, baik. Orang Kelantan. Orang oh, Kelantan. Ha, okay. Kelantan. Jadi, isteri takkanlah nak lepaskan orang-orang handsome ni di seorang-seorang kat Kuala Lumpur. Jadi, dia ajak, bang, uh -huh. balik ke Latif. Eh. Oh, ha, kenalah ikut. Kenalah ikut. Itu bukan takut isteri. Apa oh, tu so Kenapa? Itu sayang. Sayang pasti. isteri. Okey, okay. nampak tak? Okay. Cikgu kita memang uh, sangat sayang is akan isteri sendiri. Okey. Okay. <laughs> Baik, seterusnya. Kita lihat kepada bandar. Dan pemindahan dari bandar ke luar bandar. Okay. Baik. Bandar keluar bandar ni ada dua faktor yang cikgu boleh rangkumkan. Yang, yang pertama, pertama okey, dari aspek persaraan. Persaraan, okey. Contohnya okay. Ifan dah lama sangat bekerja, penat bekerja. Uh -huh. Okey, jalan pun slow-slow jalan. <laughs> Lepas tu okay. naik kereta pun 10 km sejam. 10 km saja tak, ha, tak, tak nampak dah betul. pun kan. dah. Ha. Uh -huh. Lepas tu nak jalan dekat KL ni, sesak lah lagi betul. So, Ifan nak nak cari ketenangan. Mestilah ha. Ifan balik ke kampung betul. Betul, balik ke Langkawi balik pula. Baliklah ke Langkawi. <laughs> ha, jadi dari bandar keluar bandar. bandar sebab apa sebab ifan nak berehat berehat okey ada satu lagi sebab ialah dari aspek perkhidmatan contohnya cikgu cikgu asal dulu tinggal di pulau pinang pulau pinang okay. semasa belajar dapat surat penempatan Alamak. Bukan alamak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Cikgu ditempatkan ke Song Sarawak. Cikgu macam tu fikir, eh Song Sarawak kat mana ha -ha. ni? Tak pernah dengar tak pun sebelum ni. Ha -ha. Tapi rupanya bila pergi, memang best. Okay. Song Sarawak adalah satu tempat yang sangat best. Dan Ifan memang kena pergi nanti? Ifan kena pergi? Kena pergi. Saya Song ikut cikgu lah. Ah, <laughs> jadi nanti cikgu akan bawa Ifan pergi tempat Boleh. tu. Boleh. Okey. Jadi dari situ menunjukkan bahawa cikgu telah melakukan migrasi daripada bandar ke luar. Baik, disebabkan pekerjaan cikgu sediakan pekerjaan sendiri. cikgu. Baik Ifan, okay. cikgu akan teruskan kepada migrasi yang seterusnya iaitu migrasi antara bangsa. Ah, baik, baik, cikgu sediakan gambar untuk Ifan. Okey Ifan tengok gambar yang cikgu sediakan. Okey. Apa tu Ifan? Tu gambar macam uh, orang yang ada beg banyak-banyak kat okay. situ, ada feri. Okey. Okay, ah. Okey Ifan. Bajar pindah rumah ke cikgu betul tak? Uh, okay. <laughs> Jadi apa yang cuba ditunjukkan kat sini ialah okay. bagaimana uh, kedudukan uh, keadaan orang di negara yang agak miskin. Okay, negara, negara dunia ketiga. Okey faham. Okey contohnya macam India, hmm. contohnya aa, negara Bangladesh, negara-negara macam tu. Baik, negara-negara begini sebenarnya mereka memilih eh penduduknya memilih untuk berhijrah, bermigrasi kerana hmm. atas beberapa faktor. Antara ini cikgu? Okey baik, kita tengok uh, faktor migrasi antarabangsa. Kenapa orang luar negara nak datang ke negara kita contohnya kan? Okey. Ah. Okey, baik. Yang pertama Ifan Ah, okey. Ifabri tengok juga kat sini ni. Okey. Okey. Yang pertama ialah migrasi antarabangsa. Migrasi antarabangsa yang ada dari segi upah Ifan. Upah. Maksudnya ha. ha. cakap tadi pasal lah, cikgu ya, kan? Ya, gaji tempat ha. asalnya, agu gaji yang rendah Betul. bertukar kepada gaji yang lebih tinggi. tinggi. Baik. Kemudian ialah dari aspek peluang pekerjaan. Pekerjaan. Peluang pekerjaan di negara asal, peluang pekerjaannya rendah. Kurang. Kurang. Mm -hmm. Di negara yang akan dituju, peluang pekerjaannya lebih tinggi. Tinggi. Selnya ialah dasar dasar kerajaan. Dasar kerajaan. Dasar kerajaan ni kerana uh, wujud keadaan di mana IFN kerajaan Malaysia dan kerajaan Indonesia, okay. bekerjasama. Bekerjasama untuk memastikan uh, kerajaan Indonesia menghantar. Okay. Kerajaan Indonesia menghantar uh, pembantu rumah. Pembantu rumah. Sebab Aa. kat Malaysia tak ada. Betul. Tak ada pekerjaan. orang nak menceburi bidang Aa. tu. Ha uh, kuranglah bukan kurang. Terlap, kurang. Aa. Jadi Indonesia menghantar. Ini maknanya lebih kepada menjemput migrasi menjemput. itu datang. Oh, Okey. Ini pun di atas faktor orang kata apa? Permintaan orang ramai ya. sebab kita perlukan orang gaji dan sebagainya pemantu rumah kan cikgu? Ha. Ya, Okey. seterusnya ialah dari aspek politik. Politik ifan. Contohnya wujudnya satu-satu tempat politik yang tak stabil. Okay. Berlaku peperang peperangan, peperangan ataupun pergelutan kan cikgu kan? Ya ha. betul. Menyebabkan dia terpaksa bermigrasi ke negara yang untuk lain keselamatannya. Ha, untuk keselamatannya dan yang terakhir ada aspek bencana alam. alam. Contohnya ada negara-negara yang terpaksa berdepan dengan bencana alam, mm hmm. terpaksa bermigrasi ke negara yang lebih aman dan lebih selamat. Selamat. Okey, ini faktor. antara faktor bagi imigrasi antara bangsa. Betul. Cikgu, ini cikgu, ya? cikgu dah rangkumkan semua untuk Ifan. Okey, ha, senang. Baik. Baik Ifan, penat dah cikgu bercakap. Iya. Yeah. Ha penat dah cikgu. <laughs> Okey, sekarang ni cikgu dah ha. passing baton dekat Ifan pula yang bercakap. Ifan yang... kena bercakap pula sekarang ha, ni. Okey. kena bercakap. Tak Baik. Apa. Baik, jangan suruh Ifan nyanyi je. Itu je. <laughs> Baik, macam ni Ifan. Okey. Ah, uh, cikgu nak dekat belakang Ifan tu ada Oh, uh, okey. Permainan yang cikgu dah sediakan. Ini eh, roda ni cikgu. Kita roda nak tu. buat apa dengan roda ni sebenarnya? Okey, roda tu. Penat mm -hmm. cikgu bawa. Jauh dari kerbang tu, daripada Kedah tu. Daripada Kedah eh, dari. Uh -huh. Okey. <laughs> Baik, sini Ifan. Yeah. Dekat sana cikgu dah letak bandar dan luar bandar. Bandar dan, bandar dan luar bandar. bandar. Okey. Okey. Dan ada dua tu special sikitlah. Mm -hmm. Biasalah tu ah uh, ais kacang pun ada yang special kan Ini ada special dia antarabangsa antarabangsa okey okay. tadi Ifan last kali di atas peta mm -hmm. Ifan tunjuk di mana tadi sebelum ke Jepun tu sebelum ke Jepun irfan di Kuala Lumpur okey tunjukkan ah. cikgu balik sekali okay. nak mana Kuala Lumpur, Lumpur. di sini okey ah. Kuala Lumpur di situ okey okey pandai irfan baik. baik sekarang ni irfan nanti irfan akan pusing itu ialah destinasi irfan destinasi irfan okey okay. boleh irfan pusing dulu okey kita putar saja roda ini Hmm, kat uh, mana awak okay. berhenti? Eh? Daripada Kuala Lumpur ah, ah, ke, luar ke luar bandar. bandar. Baik, okay. sekarang ni Irfan agak-agak Irfan daripada bandar mm -hmm. tadi. Sekarang Irfan kena pergi luar bandar. Okay. Apa alasan Irfan, apa faktor menyebabkan berlaku macam ni? Okey, baik. Uh, faktor dulu ke Irfan nak letak dulu? Uh, Irfan bagi faktor dulu, okay. cuma nak tahu. Kalau Faktornya, salah tak boleh letak. Irfan nak berehat dan Irfan nak makan-makan. Ah, ah Irfan nak makan-makan. Irfan nak makan-makan, nak berehat dah lama bekerja kan? Betul. Okey, itu dah aspek perkhidmatan. Ya, yeah. betul. Baik. Irfan nak pergi mana tu? Ha. Nak rehat-rehat ke mana? Kalau nak makan-makan ni kan Irfan suka makan durian, cikgu. Oh ya ke? Ha, kalau ha. macam tu Irfan nak pergi ke Riau Pahang. Ha, sebab kita ah, tahu pandai. Pahang memang, memang banyak durian-durian yang sangat-sangat menariklah, sedap. Betul. Baik. Jadi Irfan daripada sana, Irfan dah berada di luar bandar. Betul. Baik, sekali lagi, cikgu nak Irfan pusing untuk tahu di mana Irfan akan destinasi Irfan seterusnya. Okey, jom kita putarkan roda ini. Ha, Agak-agaknya kat mana pula destinasi seterusnya? Ha. Okey, kita ke Tadi, bandar pula. Ha, ha. Dah elok-elok duduk bandar, pergi luar bandar. Yeah. Okay, sekarang nak pergi ke bandar. Sebab apa tu Irfan nak pergi bandar? Sebab Irfan nak teruskan mencari rezeki. Oh, begitu. dah ha, habis, habis makan, sedap makan semua. Yeah. Sekarang dah durian pun harga mahal kan? Betul Jadi cikgu. Jadi, kena ha. pergi bekerja lah. Yeah. Okey, nak cari rezeki. Jadi, aspek peluang pekerjaan. Pekerjaan. Pekerjaan menyebabkan Aa. Irfan pindah. Okey, kat mana Irfan nak pergi tu Irfan? Irfan suka kalau di area Selangor. Okay. Irfan suka di Shah Alam. Ha. Ah, Shah Alam, peace you. Ah. <laughs> Baik, okey. Shah Alam. Ha. Shah, Shah Alam? Alam di sini, cikgu. Okey, okay, pandailah Irfan. Hmm. Boleh ambil SPM dah esok ni? Boleh, eh? Boleh dah. <laughs> ha. Dah tahu dah. Peta pun dah boleh baca. Yeah. Bagus, Irfan? Okay. Baik, daripada Shah Alam. Mana Irfan nak pergi lepas ni? Boleh Irfan teruskan? Okey, boleh. Tak ada masalah. Kita tengok harapnya dapat pergi ke antarabangsa lah. Okey, Yalah, Dia pun masih tunggu-tunggu Ifan. Yalah tu. Okay. <laughs> Yang tak agak-agaknya di mana Ifan akan pergi? Alah. Ay, tak dapat. Okey, masih ke bandar. Ifan tadi di bandar. Salam, ya, betul. Ifan nak ke bandar pula. Mm -hmm. Kenapa Ifan nak ke bandar tu? Sebab pemantauan cikgu. Okey, kenapa Haa. Ifan nak perkhidmatan di aspek macam mana tu? Maksud cikgu cakap tadi mungkin mm. pengangkutan ke? Betul. Ha, sebab Ifan dah tak kisah dah pergi bandar-bandar ya, kan? Ya, janji sebab ada pengangkutan. Pengangkutan yang maju. Baik, okay. bagus Ifan. Jadi, Ifan akan pergi ke Ipoh pun boleh, cikgu kan? Boleh. Aa. Boleh. Ipoh. Ipoh, kita boleh. Sedap kopi ke Ipoh. Ya. Aa. Aa. Ada orang okay. pergi minum kopi petang balik je, Ifan. Betul, semata-mata ya. nak kopi sahaja ya, kan? Ya, betul. <laughs> Okey, cikgu. Okay. Berdasarkan kita punya permainan ni, apa yang cikgu boleh rumuskan? Aa. Baik. Keseluruhannya, Irfan, terdapat banyak faktor yang menyebabkan migrasi itu berlaku. Okey. Okay, mungkin faktor itu boleh menjadi faktor tolakan, uh -huh. boleh juga menjadi faktor tarikan. Baik. Namun begitu, migrasi itu tetap akan berlaku walau apa pun faktor yang uh, terlibat. Okey, Cikgu. Sebelum kita berehat, ada lagi tak sebelum apa-apa uh, yang Cikgu nak terangkan kepada saya? Okey, Irfan. Uh, apa yang Cikgu boleh beritahu ialah uh -huh. migrasi ini ada pelbagai kesannya. Pelbagai kesan. Okay. Berbagai kesan migrasi akan berlaku. Okey. kita akan membincangkannya selepas ni. Okey, kalau ha. macam tu, apa kata kita berehat dulu? Jangan ke mana-mana, kita kembali selepas ini. Kembali bersama Sirfan Syam dan rancangan Mahir di Didik TV KPM. Masih bersama dengan Cikgu Azmi kita di sini. Yeah. Tadi untuk segmen pertama dan kedua kita mengenali apa itu migrasi Betul. dan juga faktor-faktor berkenaannya. Dan Betul. sekarang ni apa pula yang kita akan belajar Cikgu? Baik, untuk segmen yang ketiga ni Cikgu nak ajar tentang kesan kesan migrasi macam cikgu dah janji tadi betul okey sekarang ni cikgu nak tunaikan janji cikgu okay. tapi sebelum tu ifa pernah dengar tak peribahasa apa cikgu uh, hujan emas di negeri orang uh -huh. hujan batu di negeri sendiri okay. lebih baik di negeri sendiri apa uh, maksudnya tu macam uh, kalau macam mana pun kalau kita pergi negara orang ke tetap negara kita yang terbaik betul ah. betul jadi untuk kesan migrasi kita kena faham tentang konsep ke, uh, kepadatan penduduk dulu. Kepadatan penduduk. Okay. Okay. Dalam geografi pun, uh, tema ini bersangkut-paut. Hmm. Okay. Migrasi akan menyebabkan kepadatan penduduk bertambah. Okay. Baik. Baik. Ifan tengok dekat dalam yang cikgu sediakan ini. Cikgu ah. sediakan dua set permainan. Betul. Eh, dekat cikgu ni set migrasi dalaman. Migrasi dalam. Kalau Irfan punya? Migrasi antarabangsa. Okey, international. Okay. International. Ha. international. <laughs> Irfan kan dah jadi orang Jepun sekarang. Betul. Okey. Ada <laughs> betul. Baik. Jadi, okay. balang yang cikgu sediakan ni, balang yang pertama ialah kita anggap sebagai balang-balang ni ialah negara. Negara. Ataupun okay. tempat, asal. tempat asal. Macam Irfan, negara lah. Mm -hmm. Macam cikgu adalah tempat asal. Baik. Mungkin dia jadi bandar, mungkin dia jadi luar bandar. Mana-mana pun boleh jadi. Asalkan dia ada tempat asal dan tempat dituju. Baik. Sama lah macam Irfan pun ha, kan? tempat asal negara, asal, uh, negara yang akan dituju. dituju. Baik. Jadi, bola-bola yang ada dalam balang ni kita anggap sebagai penduduk tempat tersebut. Penduduk. Okey, okay, penduduk. Jadi, kita anggap yang cikgu letak ni jumlah penduduk yang dalam ni semua dah ideal. Ideal maknanya macam perfect lah cikgu. Perfect lah. Ah, okay, okay. Tapi kalau macam cikgu cakap sebelum ni, migrasi ni sentiasa berlaku. Betul. Okay, nak tak nak migrasi sentiasa berlaku. Jadi, atas faktor-faktor yang kita sebut tadi, mm -hmm. maka penduduk ni nak cari kerja, ah. lompat mai sini. Ah, kalau irifain pun daripada negara contohnya Jepun ha. ataupun Malaysia. Malaysia, Irfan dengan Jepun. Ha, okay. mana macam tu. Okay. Kemudian ini pula ikut keluarga tadi. Macam Ifan ikut ha. isteri tadi. Okey. Okay, pergi pula ke bandar. Okey, okay. pula. Irfan ha ada isteri, ada ada anak oh, dia. Ada, ada, Alhamdulillah. Okay. Alhamdulillah. Tadi kita pergi ke Jepun bersama-sama. Okey. Ha. Kemudian atas dasar kerajaan, kerajaan memberi insentif ada pula dua keluar, uh, suami isteri berpindah lagi ke tempat ni. Pindah lagi. Ha. Ifan pun ha, ada kawan Ifan yang ikut Ifan ke Jepun juga. Ha bermigrasi. Bermigrasi. Bersama. Ha cikgu. Oh, cikgu kalau tengok ni cikgu, ha. macam dah penuh sangat ni cikgu macam mana? Ha. ha. Macam cikgu pun nampak dah tak boleh nak masuk dah ni. Okey. Okey, inilah keadaan yang Ifan jika migrasi berlaku. Oh. Migrasi okay. masuk banyak berlaku menyebabkan kawasan yang dituju menjadi kepadatan penduduknya tinggi. Terlalu padatlah sesebuah padat. negara. Bila kepadatan penduduk tinggi macam ni Irfan, maka terdapat beberapa kesan yang perlu dibincangkan. Okey, baiklah. Ha. Itulah sebabnya kita lakukan aktiviti tadi. Ha, supaya kita nampak bahawa wujudnya pergerakan, pergerakan. dan ada satu uh, tempat yang akan kepadatan yang akan meningkat. Ha, dan itulah kita akan lihat kesan-kesannya nanti. Betul. Baik. Yang pertama Irfan. Apabila berlakunya keadaan mm -hmm. macam ni, kita kena bincang kesan daripada dua aspek. Okay. Satu dari aspek ekonomi, ekonomi, satu dari aspek sosial. Sosial, okey. Okay. Okay. kedua-dua aspek ni boleh jadi negatif, uh -huh. boleh jadi positif. Okey. Okay. walau macam mana pun kita tetap kena bincangkan yang positif dulu. Positiflah. Uh, hidup positif hidup ni kena, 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 kena positif. sentiasa positif. kena positif? Baik, cikgu Baik. mulakan dulu. Boleh. Daripada luar bandar, contoh dari luar okay. bandar pergi ke bandar, tempat ke asal bang. ke tempat dituju. Orang yang datang tu uh -huh. semestinya dia akan menambahkan taraf hidupnya. taraf hidup dia. Okey, sama lagi franconya. Ha, samalah. Okey. Ah, ha, dekat negara tu Baik. Baik. Jadi migrasi migran tu akan menambahkan taraf hidup, taraf hidup dia sebab dia. negara dia memang tak ada uh, upah yang tinggi, peluang pekerjaan yang ha -ha. kurang. Kemudian kerajaan tengok Alamak, banyaknya orang kat sini, ha -ha. muat ke ha -ha. dia orang nak, nak pakai semua kemudahan yang telah disediakan oleh kerajaan. Apa kerajaan boleh buat ni? Ha, kerajaan ha -ha. pun bijak. Kerajaan demi menjaga ke uh, ke keselesaan, ha -ha. ha -ha. dia tambah lagi infrastruktur kan okay. bagus tu kerajaan kita betul tu cikgu ha ifan kena letak dekat negara tu lah. oh negara sana mana negara sana? di, di Jepunlah cikgu ah Jepun ah yang ah, tu dah apa. ha nampak tak dah jatuh padak sangat ha. negara tu. Sampai itu sampai tak boleh eh. nak kita orang kata apa nak selamatkan Nak kan selamatkan tu. dah ha, ha. okey baik seterusnya kalau dalam kadang-kadang tertentu kalau daripada luar bandar mm -hmm. ke luar bandar. Ingat tak lagi cikgu cakap? Siapa yang uruskan luar bandar ke luar bandar? Kerajaan lah cikgu. Kerajaan. Betul. Eh, Ifah ni bijak sana sini dan situ lah. <laughs> Merata-rata bijaknya. Aduh, Jadi, okay. wujudlah kawasan baru. Kawasan baru. Yalah, uh. tadi hutan. Betul. Sekarang bila dah masuk-masuk-masuk, -masuk, kerajaan sediakan infrastruktur. Kerajaan sediakan kemudahan asas. Ya. Yeah. Jadilah kawasan, kawasan bandar baru. baru. Okay. Yang tadi hutan tadi tu. Okey. Kemudian, banyaklah bila ada orang dapat bila orang masuk okay. orang ramai betul jadi banyaklah perniagaan ekonomi ekonomi itu akan meningkat dia yeah. beli semua sebab kan taraf hidup dah meningkat betul sama juga dengan negara ifan tu bila dah ramai orang datang dari negara lain ha? membantu juga ekonomi, ekonomi negara, negara, negara tu kan hmm. bagus tu betul, ha, sebab cikgu. tu kerajaan kita menggalakkan orang-orang luar datang untuk meningkatkan ekonomi, untuk negara. ekonomi negara, contohnya daripada luar kerajaan telah menggalakkan, contohnya dasar Malaysian as a Second Home, ah. maksudnya pakar-pakar di luar datang kita bagi kemudahan, beli okay. kita kita buat kemudahan untuk membeli rumah di sini. Sebab apa? Sebab keuntungan dari aspek itu. Kita nak gunakan keperkaraan mereka ah, gunakan untuk keperkaraan membantu mereka negara kita betul, untuk berkembang. Ya, ah, okay, tak baik. semestinya negatif semua. Betul, betul, betul. Namun begitu, kita tetaplah kena bincang dari aspek negatifnya. Ah, barulah adil dan ah. kita boleh tengok dari aspek negatif ya, betul, pula. Positif ah. dan negatifnya. Baik, Ifan, dari aspek negatifnya, kalau semua pergi ke bandar, mm -hmm. apa yang terjadi ialah kepadatan penduduk macam ni betul, Ifan? Betul, sampai jatuh-jatuh ah, lah tadi, nah, kan? Sampai jatuh-jatuh, lah, <laughs> sampai dah cedera dah seorang yeah, tadi. Ah. Okey, baik. Jadi, masalah pertama... Seluruhnya ialah masalah pertama ialah masalah setinggan. Masalah stingan kan? kalau di kawasan bandar saya cikgu saya Ifan pernah dengar betul? Betul cikgu. Setinggan ni masuk dia bila orang dah datang ramai-ramai. Mm -hmm. Tanah harga tanah mesti akan meningkat. Harga tanah meningkat. Harga tanah akan meningkat. Kemudian bila harga tanah meningkat, semestinya mereka tak mampu membeli tanah. Betul betul cikgu. Bila mereka tak mampu beli tanah, mereka tak mampu beli rumah, mm -hmm. mereka akan membuat rumah secara tidak sah. Oh, ah, illegal house lah maknanya. Illegal mananya. house. Okay. Di kawasan kawasan tanah kerajaan. Jadi, ifan tahu kan kerajaan sekarang nak mempromosikan Malaysia betul. sebagai sebuah negara pelancongan. Betul tu. Sangat. Namun, suju. bila keadaan ini berlaku, ia akan merosakkan lanskap kita. Baik akan bila orang pelancong nampak kawasan masalah stingan ni, dia ya. akan menjejaskan Ah kita punya orang kata apa? perancangan, perancangan kita, ha. betul. Itu dekat tempat yang dituju. Ha. Dengan masalah stingan, ya. masalah sosial bila dah ramai ni, masalah sosial macam-macam lagi masalah. Macam, -macam masalah. Okey. Bagaimana pula dengan yang ditinggalkan Ifan? Okey. Nampak tak? Siapa dekat situ Ifan? Ah ha, dah tak ada tak ada orang dekat ha, situ tak tu. Tak ada ha. orang. Jadi masalah wujud dekat sini ialah kekurangan tenaga kerja. Ya, dah semua orang dah berpindah. Dah semua anak-anak muda semua berpindah ke bandar. Bandar, bandar. Hmm -hmm. tinggal yang warga-warga emas. Warga-warga warga emas ni Betul. tak dapat nak bekerja keras. Okay. Jadi apa jadi? Banyaklah lagi ...banyak lagi kawasan-kawasan di kampung yang terbiar. Yang terbiar. Sepatutnya terbiar. kawasan itu kita majukan sebenarnya betul tak ya, Cikgu? Sebab Tapi sebab itulah tadi nak kerajaan buat apa tadi? Felda, apa semua itu ya, kan? Ya, untuk majukan ah. kawasan itu balik. Keda, felda, betul, itu. Betul. Baik, dekat Ifan tuan, sama okay. juga Ifan. Sebenarnya selain daripada yang Cikgu bagi dua tadi tu... Mm -hmm. ...sebenarnya ada satu lagi uh, kelebihan apabila migran dari negara asal datang ke negara Malaysia contohnya. Okey, positif dan positif, pemindahan teknologi dan kepakaran. Macam cikgu cakap tadilah, kerajaan menggalakkan supaya supaya orang luar, orang luar mm -hmm. yang mahir-mahir ni datang ke Malaysia Betul. supaya mereka dapat berkongsi kemahiran ha -ha. dengan Uh, rakyat ramai Contohnya ini. macam doktor ya, ataupun jurutera. kan? Ha so inilah antara sebabnya kerajaan menawarkan hmm. supaya orang-orang di luar sana yang mempunyai kepakaran untuk masuk ke Malaysia ya. berkongsi idea dan memajukan negara kita bersama. Ya. Okay. Tapi Ifan, kalau kita tengok dekat situ, ada berapa kekurangan yang kita perlu bincangkan? Ha, apa tu cikgu? Okey, bila keadaan itu berlaku, yang pertama ialah Ifan, masalah sosial sama macam ni. Hmm. Sebab yang datang tu membawa budaya dan norma yang belainan. Okey, di tempat asal kan? Ya, di tempat asal. Jadi ada bawa penyakit berjangkit. Ah. ah okay. jadi kerajaan kena uruskan benda tu. Boleh, Ifan eh? Boleh, cikgu. Untuk lebih jelas Ifan. Ya, yes, saya. Cikgu akan sediakan beberapa gambar untuk Ifan tengok. Okey, kalau macam tu jom kita saksikan apa yang cikgu sediakan untuk kita semua. Okey, kita tengok gambar Ifan. Supaya kita dapat, ha, kita jelas dapat. Ha, faham, lebih jelas, ha. Fah. Lebih jelas kan? Baik, okay. Ifan. Apa Ifan nampak, Ifan? Ifan nampak kawasan Kuala Lumpur ada bangunan KLCC kat situ. Okey, ni uh -huh. dari aspek positifnya Ifan. Yeah. Bila migrasi migrasi masuk, okay, satu tempat tu akan maju Ifan. Betul. So kerajaan akan berusaha untuk menambahkan keselesaan penduduk hmm. di bandar tersebut, dia tambah kemudahan infrastruktur tu. Okay. Dia tambah banyak. Jadi, uh, lebih menarik orang tu lah. Bila Betul. lebih orang masuk, dia tambah lagi. Sekarang tengok apa dah jadi pada Kuala Lumpur. Ha, ha. memang sekarang ni bukan lagi kita lihat di Kuala Lumpur, hmm. masih banyak pembinaan bangunan yang baru ya, sebab kita betul masih menerima betul. penerimaan orang untuk masuk ke negara ya. kita. Ha. okey, baik. Untuk gambar yang seterusnya, Okay ha. Apa tu Ifan? Macam gambar di hospital, cikgu. Ya. Ha. Um, cikgu sebenarnya nak buat surprise kat Ifan tadi. Ifan ah. dah sebut pula hospital Dr. Rim. Okay. <laughs> tak jadi surprise uh, gue. Eh? Tak jadi surprise cikgu. Jadi, ha. Jadi ini adalah antara contohnya iaitu pemindahan teknologi dan kepakaran. Contohnya, okay. kalau Ifan tahu negara manakah yang mempunyai uh, aspek perubatan, teknologi perubatan yang terbaik. Ah. Bukan terbaik antara yang terbaik. Antara yang terbaik eh. Ifan boleh teka. Uh, contohnya India. Bagus Ifan. Oh senang kerja cikgu <laughs> begini. Semua yang, semua dalam pelotak cikgu dah betul dia kepala Ifan eh, ni. Baik, betul. India walaupun negara yang kurang maju, uh -huh. okay, Tak semacam Malaysia. Bukan sebuah, sebuah negara maju yang macam Amerika Syarikat, mm -hmm. Singapura. Tapi dia antara pembekal pakar-pakar uh, kedoktoran yang sangat baik. Betul. Sebab itu kalau kita boleh lihat, mm -hmm. uh, ramai kita punya uh, pelajar Betul. dari Malaysia pergi ke India semata-mata untuk menimba ilmu kepakaran dalam bidang uh, kedoktoran ini. Betul. Ha. Jadi bila kita galakkan kerajaan, menggalakkan migrasi keluar macam tu, nanti bila mereka patah balik, mm -hmm. kita akan dapat keuntungan. Betul. Lagi, Lagi banyaklah doktor yang akan dilahirkan di negara India tersebut. Betul, Rifat. Ha. Baik, seterusnya. Itu dari segi positifnya okay. Ifan. Okey, sekarang cikgu nak tunjukkan sebenarnya wujud juga aspek-aspek negatifnya. Negatif. Ha. Ha, ini But. benda yang tak sedap dengar sikitlah cikgu ha. kan? Okay. sebenarnya Ifan bila berlakunya uh, kemasukan pendatang-pendatang uh, asing, mm -hmm. okey, sebenarnya kerajaan terpaksa menanggung kos pengurusan pendatang asing tu. Okay. Macam contohnya dalam isu Covid-19 sekarang. Betul. Okey, macam mana kerajaan terpaksa menanggung mereka-mereka uh, yang telah dijangkiti dalam depo? Mhm. Mm -mm. Okey, kerajaan terpaksa menanggung. Okey, lepas tu kerajaan terpaksa menanggung juga kos menatang asingnya mai secara haram hmm. untuk dihantar pulang. Kerajaan Malaysia ini sangat bagus. Ya, yeah, Malaysia okay. prihatin, ha, Malaysia bererti prihati. menyelesaikan isu dengan cara yang paling berhemah. Betul, supaya orang kata apa, jalinan antarabangsa itu dapat dikekalkanlah. Betul. Okey. Baik, seterusnya ialah dari aspek masalah, masalah setinggan, setinggan. Saya juga cakap tadi kan. Uh, sebab nak tak nak memang masalah stinggan ni akan berlaku di setiap bandar sama ada Indonesia ke hmm. Malaysia sendiri pun di mana-mana mana bandar pun akan ya, wujudnya masalah stinggan macam ni. Boleh Ifan? Boleh cikgu. Baik. Ifan sebenarnya dalam keadaan macam ni Ifan, okay. macam mana kerajaan nak selesaikkan ha. yang ramai macam ni ni? Agak, Takkan agak, nak suruh balik. Betullah tu Takkan nak halau balik pula, <laughs> kan. Takkan <halau> balik. <laughs> Baik. Kerajaan kita bijaksana. Apa tu cikgu? Apa langkah-langkah ha. kerajaan kita lakukan? Sebab itulah Ifan kena tahu Petaling Jaya ni antara yang Uh, inisiatif kerajaan untuk memastikan yang macam ni tak wujud. Okey, kerajaan mewujudkan bandar baharu. Bandar baharu. Uh, contohnya okay. sekarang ni sekarang ni ialah sekarang ni kerajaan dah tetapkan uh, Petaling Jaya sebagai bandar satelit. Bandar satelit. Okey, bandar satelit tajuk lain. Okay. Tapi tak apa, kita rentas sekarang. Kita rentas. Ah uh, orang sudah kita teras. <laughs> kita, kita tetap. Okey, baik. Uh, bandar satelit ialah bandar yang dibuat untuk memastikan dapat menampung Maksud menampung, menampung? Uh, bandar asal. Okey. kan semua bertumpu dekat kawasan tu jadi Betul. kerajaan pecahkan sikit. Uh -huh. Contohnya macam uh, Petaling Kedian Jaya. Uh -huh. Jadi dipindahkan pusat pentadbiran sikit supaya okay. semua orang dapat berpecahlah. Ah uh, maknanya uh, tidaklah bertumpu padat. Ada nah. Ha taklah okay. bertumpu pada satu tempat sahaja. Ha, sebelum ni ah uh, dia pecahkan dari aspek perusahaan. Perusahaan. Petaling uh, uh. Jaya juga. Sebenarnya banyak lagi fun. Okay. Banyak lagi usaha kerajaan untuk memastikan ah uh, apa tu yang pada tahun dulu ini dapat dikurangkan dapat dikurangkan aa, dan satu lagi aa. Aa, ini dah cikgu tengok Ifan cikgu oh, ya? teringat pula faktor ni eh, kesan ni pula apa itu kesan ni cikgu kesannya ialah persaingan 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 pekerjaan persaingan pekerjaan betul aa, saya sangat okay. setuju sebagai bakal graduan betul saya aa. dapat orang kata merasakan bila saya habis belajar nanti saya akan uh, berdepan dengan persaingan yang sangat sengit ya. dengan uh, graduan yang lain. Sebab ya. sekarang ni peluang kerjaan agak susah ya. untuk kita dapatkan. Jadi apa yang kita perlu buat sekarang berusaha dengan gigih dan ya. yakin dengan diri sendiri. Okay. Ha. okay. Itu yang semangat kita mahu ada nak muda ni. Betul cikgu. Uh. Ha. Ha. Okey. Baik. Jadi Ifan, uh, itu saja untuk kita tahu tentang kesan. Untuk kesan. Okey. Ha. Okey. Okay. Ifan ada apa-apa nak tanya cikgu? Okey, untuk sekarang ni Ifan dah tak ada, Ifan dah faham dan Ifan harap pelajar di rumah pun faham tentang apa kesan yang dapat ditimbulkan sekiranya berlaku migrasi dan kepadatan yang sangat tinggi. Betul. Dengan itu, sekarang kita nak berehat dulu boleh cikgu? Boleh. Kalau macam tu, jangan ke mana-mana. Kita kembali selepas ini. Dide TV KPM. di TV KPM. Kembali bersama saya Irfan Syamin dalam rancangan Mahe di Didik TV KPM. malam sekali cikgu kita ya. dah sampai ke penghujung rancangan. Alah. Dah nak habis dah ni. Ha. Cikgu lepas ni tak boleh balik, balik Kedah dah ni. Ha, nak balik Kedah dah ni. <laughs> Dan sekarang ni kita sudah sampai di segmen rumusan di mana okay. saya akan tanyakan cikgu bagaimana cikgu nak rumuskan pembelajaran kita untuk hari ini. Cikgu silakan. Baik silakan. Sebenarnya Irfan, daripada perbincangan kita semua ni, cikgu cuma nak beritahu bahawa migrasi itu ada pelbagai faktor. Betul. Jadi, oleh apa pun terjadi migrasi akan terus berlaku. Akan terus berlaku. Terus berlaku. Baik. Pada setengah ada setengah negara, uh -huh. memang memerlukan migrasi ni kerana migrasi merupakan salah satu cara mereka untuk keluar dari kesengsaraan. Okey, antara negara itu, cikgu boleh tak sebutkan? Contohnya Myanmar. Myanmar. Okey, Myanmar okay. di mana ada pergelutan politik di sana Betul. menyebabkan ada bangsa Rohingya, mm -hmm. okey, telah uh, pergi ke negara-negara berdekatan. Okey, jadi itu adalah cara mereka untuk mendapatkan perlindungan Pelindungan. dan okay. kita boleh lihat juga di negara di uh, timur tengah betul antaranya negara Syria uh, yang sekarang ni kata masih dalam pergolutan disebabkan politik dan sebagainya betul. jadi uh, mereka ini dari Syria ini keluar dari negara mereka untuk mencari perlindungan yang sewajarnya lah, cikgu okay, betul hmm. jadi sebenarnya untuk penduduk-penduduk uh, macam ni mereka menganggap bahawa itu adalah satu jalan keluar dan selagi wujudnya penindasan betul selagi wujudnya peperangan selagi wujudnya keperluan untuk mereka berpindah selagi wujudnya kemiskinan kebuluran migrasi itu akan tetap berlaku akan tetap berlaku akan tetap berlaku jadi sebagai sebuah negara Malaysia sebagai sebuah negara yang menerima banyak migran migran dari luar betul cikgu kita haruslah bersikap bertoleran so kita tidak boleh menambah luka menambah garam pada luka betul itu adalah sifat manusia di mana ya. kita kena bertolak ansur betul, antara ansur. satu sama lain supaya keharmonian dapat dikekalkan betul kerana toleransi tu bab kata uh, Tahir warna kulit Kaum asal usul jangan pernah melihat pada rupa adakah matamu mengatasi akalmu satu untuk semua satu untuk semua semua untuk satu semua untuk satu Aa, okay, okay. Harap pada dah boleh dengar cikgu nyanyi <laughs> sama dah <datu suaranya laughs> tu suaranya tu okey okey saya okay. faham dengan lagu tu baik jadi mesej yang boleh sampaikan ialah sebagai penduduk sejagat kita perlu menerima Kelebihan okay. dan kekurangan budaya yang dibawa okay. kerana migrasi ini membuatkan sebenarnya lebih indah lebih jika kita indah. menerimanya dengan baik. Lagi banyak kepelbagaian. Lebih banyak kepelbagaian. Hmm. Okey, jadi... Ifan ada apa apa nak tanya cikgu? Okey cikgu, saya ada soalanlah untuk pelajar-pelajar kita yang okay. sedang uh, menghadapi ataupun teng tengah belajar mengenai subjek ini. Okay. Apa tips-tips cikgu untuk mereka belajar subjek ini dengan lebih mendalam dan supaya dapat uh, skor untuk subjek ini? Baik. Ha, untuk subjek geografi yang pertama, ini adalah yang paling penting untuk semua mata pelajaran. Kita perlu diwujudkan rasa suka pada satu mata pelajaran. Okey, okay, rasa suka. Okey, rasa suka. Bila kita wujudkan rasa suka, sebenarnya geografi ini paling menariknya geografi ini ialah dia menceritakan tentang alam sekitar kita. Betul. Apa yang ada di sekeliling kita. Kita kena lihat semua yang berlaku ya, di sekeliling kita. Sebab itu Ifan boleh ceritakan apa yang berlaku. Sebab ah, Ifan ah. pun nampak depan mata Ifan, Ifan tadi. Ifan lalui benda itu Lalu sendiri. Lalui benda itu. Jadi itu yang menyebabkan geografi ini satu subjek yang seronok. Hmm, betul. Seronok. Dia buka minda kita. Dia mengajar kita pengalaman yang kita dah lalui. Betul. Aa, Dan memberi kita perspektif yang berbeza. Ya, jadi... Nak, kat, nak nak cakap apa yang perlu dibuat ialah kita perlu rasa suka dan kena tahu geografi ini uh, adalah apa yang kita pengal, pengalaman kita selalunya. Betul. Selalunya betul. yang kita lalui. Jadi yang paling penting, uh -huh. ini dah klise lah kan. Uh -huh. Mestilah kena baca buku. Okey. Uh, jangan harapkan yeah. pengalaman je tau murid-murid tu. Betul. Sebab kena kita ada, buku, exam, semua ada kan? exam semua kan. Ada semua. Tapi sekurang-kurangnya bila baca buku tu, dapat tengok, oh rupa-rupanya apa yang berlaku dalam, yang diterangkan tu ialah apa yang berlaku dalam dunia sebenarnya sekarang, kita main nampak. betul apa yang ada dalam buku tu kita boleh kaitkan dengan diri kita sendiri ya hmm. okey cikgu itu saja dari cikgu satu yang cikgu nak tanya okey apa tu cikgu a uh, ifan bila nak balik dari Jepun tu Ah. Kalau <laughs> nampak gaya ni macam tak ada balik ni. Sebab <laughs> Ifan suka kat Jepun nilah adalah. Ifan okay. mestilah cinta akan negara Ifan sendiri. Betul. Jadi bila Ifan contohnya dah belajar di Jepun tu Ifan akan balik sebab Ifan tahu negara Ifan adalah negara yang terbaik. Terbaik. Betul. Malaysia adalah negara yang terbaik. Baik Ifan. Okey. Itu saja daripada cikgu kita. Terima kasih banyak kerana bersama kami hari ini. Banyak sudah ilmu yang dikongsikan. Cikgu, saya terima kasih kepada cikgu sebab terima. saya pun dah belajar balik mengenai sarjana geografi yang sudah lama saya tinggalkan. Jadi saya harapkan supaya ilmu dapat dimanfaatkan oleh adik-adik semua yang menonton di rumah. Jangan lupa untuk sentiasa patuhi SOP sebab kita masih belum menang. Dengan itu sehingga berjumpa lagi. Assalamualaikum dan bye-bye. Terima kasih cikgu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Jumpa lagi. Assalamualaikum